Assalamualaikum dan salam mesra kepada semua penonton. Bersama dengan saya lagi, Brad Sam, di dalam channel YouTube. Kali ini Brad Sam buat lagi music reaction daripada seorang artis. Nama diberi Lesti daripada Indonesia. Pasti ramai yang kenal, guys. Yang menariknya, Lesti telah trending pada masa kini dengan sebuah lagu cover Hati Yang Kau Sakiti. Menariknya, lagu ini dikatakan cover menggunakan bahasa Korea. Jadi apakah menariknya lagu ini? Kita saksikan bersama-sama, guys, sebab Brad Sam sendiri pun tidak sabar menyaksikan bagaimana Lesti membawakan lagu dalam bahasa Korea. Jom, guys, kita saksikan bersama. Hati Yang Kau Sakiti, cover by Lesti, ya. Ini starting, guys, sudah nampakkan jiwa Lesti tu, ya. Wow. Biar betul. Kejap, ya, guys. Guys, bila dia buka mulut saja, guys, Brad Sam rasa terkejut, sebab ini first time Brad Sam reaction lagu daripada Lesti. Ternyata beliau ini seolah-olah orang Korea, guys. Cara dia sebut tu kan seolah-olah orang Korea. So Brad Sam ni first time tengok Lesti ni cover lagu Korea, dan cara dia buka mulut tadi dengan lantunan suara dia tu memang Korea, guys. Memang totally seperti orang Korea. Ini satu kelebihan bagi seorang artis Indonesia yang bernama Lesti, boleh mengcover lagu berbahasa Korea. Bukan mudah, ya, guys. Dan menariknya, beliau memulakan lagu tersebut dengan penuh penjiwaan. Okey, sambung. Jika kebori huri sayi nikamai izinadu tonanda hanya kerenang yang suhe jukani nega sanjung. Guys, walaupun dia menggunakan bahasa Korea dan Brad Sam tidak faham apa pun yang dikatakan oleh Lesti, tapi beliau berjaya menarik perhatian penonton untuk terus melihat beliau melontarkan nyanyian. Jadi ini satu kelebihan yang sangat-sangat dahsyat yang dimiliki oleh seorang artis yang bernama Lesti. Kalau Brad Sam sendiri pun, bahasa Korea ni Brad Sam tidak tahu pun sepatah. Satu je yang Brad Sam tahu, Ana Sayo. Nah, itu je lah yang Brad Sam tahu. Tapi masalahnya, pada masa ini Lesti mempunyai kemahiran berbahasa Korea dan mampu melontarkan nyanyian dalam bahasa Korea sehingga menarik perhatian jutaan penonton, guys. Jutaan penonton, bukan sikit-sikit, guys. Rupa-rupanya memang layak beliau jadi trending, sebab kemahiran beliau untuk menarik perhatian audiens dan suara beliau yang sangat-sangat mantap, guys. Hebat, guys, memang dia seorang yang hebat, ya. Dia mampu menjiwai lagu ini walaupun menggunakan bahasa Korea. Memang hebat. Memang layak beliau menjadi trending pada masa kini, ya. Wow.
Okay guys. Di dalam part ni, bahagian ni saya melihat Lesti menitiskan air mata guys. Cuba bayangkan seorang penyanyi menggunakan bahasa yang lain tapi masih mampu menitiskan air mata. Bermakna beliau adalah seorang penyanyi yang mempunyai penghayatan jiwa yang sangat tinggi guys. Ini kelebihan Lesti guys. Walaupun bahasa lain, tapi beliau masih boleh menjiwai lagu itu sepenuhnya sehingga mampu menitiskan air mata guys. Bukan mudah tau untuk menitiskan air mata. Tambahan lagi, lagu yang dia nyanyikan ni menggunakan versi bahasa Korea. Andainya bahasa yang kita fahami, mudah kita menangis. Tapi dia menggunakan bahasa yang di luar daripada kebiasaan beliau. Memang Brad Sam tabek spring dengan Lesti guys. Kemampuannya sangat-sangat luar. Okay guys, masa dia tarik part chorus nih guys. Salah satu lagi kelebihan Lesti ini ialah beliau boleh menarik kita untuk merasai nyanyian beliau. Bayangkan guys, Brad Sam sekarang tidak faham pun bahasa Korea nih, tapi beliau nyanyi, Brad Sam boleh rasa apa yang beliau sampaikan. Beliau boleh menjadikan kita merasa apa yang beliau nyanyikan. Brad Sam sendiri merasakan seolah-olah sangat sakit hati beliau pada masa ini. Walaupun bahasa itu kita tidak ketahui, kita tidak fahami, tapi cara beliau, body language beliau mampu untuk menarik perhatian kita sepenuhnya, memberi tumpuan kepada nyanyian Lesti menggunakan bahasa Korea ini. Mantap guys. Manis, bukan mudah nak menangis tu guys. Dia boleh menghayati lagu ini. Okay guys, jadi itu nyanyian daripada Lesti. Guys, Brad Sam mengakui Lesti memang seorang penyanyi yang hebat. Beliau mempunyai suara yang unik, kemahiran body language yang sangat tinggi, penjiwaan yang sangat mantap, dan mampu mempengaruhi penonton yang melihat beliau walaupun menggunakan bahasa yang lain. Okay guys, tambahan lagi guys, Lesti ini mempunyai satu lenggok suara yang kata orang sangat unik, sangat luar biasa. Kalau Brad Sam tadi dengar alunan suara Lesti ketika dia mengangkat suara tu, Brad Sam terbayang kalau dia membawa lagu-lagu yang berbentuk seperti bahasa-bahasa Urdu, mesti lebih sedap guys. Sebab beliau memiliki alunan suara yang sangat unik, yang sangat mantap, yang sangat sedap, yang sangat enak. Ini kelebihan Lesti guys. Jadi tidak mustahil lah Lesti ini menjadi seorang yang penyanyi trending pada masa kini, memandangkan beliau sendiri mempunyai kemahiran, kehebatan, kemantapan untuk melontarkan sesatu-satu nyanyian. Ini kelebihan Lesti guys. Sebab itu apabila beliau menyanyikan atau cover satu-satu lagu, pasti lagu itu akan menjadi trending. Beruntung rakyat Indonesia mempunyai seorang penyanyi yang sangat-sangat-sangat-sangat berbakat besar guys. Jadi jangan sia-siakan Lesti. Lesti mempunyai kehebatan dan kelas yang tersendiri. Lesti hebat, Indonesia juga hebat. Ini adalah reaction ikhlas daripada Brad Sam memuji Lesti, sebab telah melihat sendiri kemahiran Lesti memang berada pada tahap yang sangat tinggi guys.
Jadi kepada semua penonton, boleh saksikan sendiri bagaimana Lesti beraksi dengan suaranya, dengan gerak-gerinya, dengan penjiwaan lagunya. Memang Lesti layak menjadi artis trending pada masa kini. Oke, jadi Pratsim membawakan konten-konten yang menarik. Jangan lupa kepada semua penonton untuk terus follow reaction-reaction daripada Pratsim, kerana Pratsim cuba untuk menghidangkan konten-konten reaction yang terbaik. Pratsim sensasi mantap.